Baba bin Ludik merupakan anak jati rembau. Beliau ditawarkan Queen's Scholarship untuk melanjutkan pelajaran ke England. Namun, beliau terpaksa menolak. Adiknya menerima tawaran ke MCKK dan abang iparnya pula meninggal dunia. Oleh itu, kakaknya dan anak-anak buahnya bergantung kepada beliau untuk menyara mereka. Terpaksa korbankan cita-cita untuk menjadi seorang doktor dan bekerja di Jabatan Pertanian sebagai perintis pertanian. Kemudian beliau berpindah ke Jabatan Kimia sebagai pembantu makmal. Di Jabatan Kimia beliau tidak lama, di mana mereka beliau balik semula, Baba Bin Ludik balik ke Rembau. Dan ketika itu, Baba Bin Ludik melihat bahawa anak-anak kampung ini dinafikan hak dia untuk mendapatkan pendidikan. Dan ramai yang tidak bersekolah di sebelah hujung sekolah ini adalah sekolah Unan Rembau English Secondary School. Ya, sekolah Inggeris, di mana ramai orang anak Melayu yang pandai ini tidak bersekolah, berlegar-legar di kawasan kampung. Dan 1948, Baba Bin Ludik berusaha seorang diri mewujudkan sekolah swasta Melayu, okay, yang mengajar modul silibus Inggeris ketika itu. Pada peringkat awal, kelas kendalian beliau berpusat di Kelab Melayu Rembau dengan pelajar sekitar 20 hingga 30 orang. Usaha beliau ditentang oleh pihak Inggeris dan pihak-pihak lain yang tidak bersetuju. Ini mencabar beliau mendapat pengiktirafan rasmi sebagai sebuah sekolah berdaftar. Oleh kerana hubungan baik Baba Bin Ludik dengan pegawai daerah Rembau dan juga dengan Yang Teramat Mulia Unan Rembau, Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan terpaksa menghantar seorang nazir sekolah untuk memantau. Nazir itu berganjat sebab Baba Bin Ludik bukannya seorang guru, bukannya seorang pendidik dan tidak pernah mendapat pelatihan pendidikan yang sempurna. Beliau boleh mengajar sebagaimana cikgu di sekolah dan lebih baik daripada guru di sekolah. Sama standard dengan guru-guru yang mendapat latihan daripada pusat latihan perguruan yang diwujudkan oleh Inggeris. Ini menyebabkan Inggeris tidak ada pilihan. Maka, tertubuhlah sekolah swasta Melayu berdaftar yang pertama di tanah Melayu. Seterusnya, beliau mengumpulkan dana daripada orang-orang kampung bagi membina bangunan sekolah yang mempunyai 4 buah kelas. Sekolah ini dinamakan sempena Undang Rembau ke-18, iaitu Dato' Abdullah bin Haji Dahan. Lebih tepat lagi, sempena sepangat beliau sebagai salah seorang pengasas Regimen Askar Melayu Diraja. Sampai satu tahap, memang keputusan yang dilahirkan sampai tahap level Junior Cambridge. Dan pelajar-pelajar daripada sekolah ini yang lepas Junior Cambridge akan diterima ke sekolah Inggeris secara automatik. Tidak ada penolakan. But standard dia sama dengan sekolah Inggeris. Walaupun guru-guru yang mengajar di sini tidak mendapat latihan pendidikan yang sempurna, hanya berdasarkan pengalaman dan juga modul yang diberi oleh Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan. Dalam antara murid-murid yang berjaya yang beliau telah lahirkan dari hasil didikan sekolah ini, Tan Sri Dr. Rashidan Baba, Datuk Aziz Singah dan Profesor Datuk Dr. Rahman Kaih dan ramai lagi anak-anak murid beliau. Begitulah kisah bagaimana seorang individu berjaya mengatasi halangan kemiskinan, penjajahan dan kerenah politik bagi mencorak perubahan dalam masyarakat. Jika pada zaman penjajahan yang serba kekurangan, beliau berjaya menubuhkan sebuah sekolah yang kekal sehingga kini, bayangkan apa pula yang mampu kita lakukan.